Okey, workshop di Entune kereta dan motosikal. Modifikasi, servis dan macam-macam lah. Okey, hari ni kita akan modify RS150-65Z5. Ini dia. Itulah, aduh, laju sangat ni. Oh, kalau jarak lagi slow eh? Ha, jarak dia lagi oh, slow. Oh, bang faham. Okey, okey, bang faham, faham. Laju-laju mana boleh ni? Bahaya laju-laju ni. Aduh. Blok sempat. Blok piston, piston letak dalam blok. Blok-blok ni kan? Blok piston kan? Piston ni tu tekan masuk dalam blok. Jet 5, jet 5. Okey, gearbox RS sudah siap. Okey. Kita beli dua set. Dua set Cardinal, satu lagi tak silap CYT kot, tak silap. Kita kacuklah kan, kita kacuk bagi sedap. Okey, pasang. So, isi wireless. Stiler ada. Pergi aku dah. Ada. Okey, cun cun. Okey, gearbox racing RS sudah siap. Kita dah rojak, kita dah kacuk. Okey, kita akan masukkan ke dalam spek 65Z5 eh. Okey. Okey. Ni gearbox Cardinal kacuk dengan gearbox CYT. 1-2 kita bagi panjang, 3-4, 5-6 kita bagi inilah. Bagi rapat lah. So sedap lah. Memang ringan lah. Eh? Dia TPR rosak tak ada masalah.